Ini pun first time juga Han cuba untuk, you know, like really drop weight untuk cerita ni kan. Han drop 12 kg dalam masa sebulan daripada 80, sekarang 68. Yes, crazy. Itulah kata pelakon Han Hakim apabila bercerita mengenai penurunan berat badannya. Disebabkan kekangan masa, Han berkata dia terpaksa mengamalkan rutin 1 meal a day dan berjaya menurunkan berat badan daripada 80 kg ke 68 kg dalam masa 1 bulan saja. Fuh, bukan biasa-biasa tu. Ha, jom kita dengar sendiri cerita Han. Daripada 80, sekarang 68. Yes, crazy. Exercise dan sebagainya lah. Itu lah difference yang Han cuba bawa. Itu production semua tu memang inisiatif Han sendiri lah. Kita orang dia macam... Dia cakap tu awak kena turun badan. Tak ada. We just like macam like borak-borak and everything. And then kita tanyalah like how's the script and everything kan. So, bila orang lagi cerita skrip-skrip yang ada tu, kita rasa tahulah. Okay, aku rasa aku kena drop weight kot. Aku rasa aku kena nampak fit kot sebab how I look fit the script, you know. Okay, so untuk Han pula, okay, Han memang suka makan lah. I love food so much. Jadi, I try to make things simple untuk tidak macam stresskan. Okay, aku kena makan ayam certain berapa banyak. Han kena makan nasi berapa banyak. So, Han buat makan sekali sehari je. This is very unhealthy, by the way. FYI, I have to put it, okay? This is very unhealthy. Han buat 1 meal a day. Sebab time is not on my side. Kalau Han ada masa tu, mungkin I will try a different approach. Tapi disebabkan masa tak open amazing kan, we have to make things quick. So itulah one of the ways yang Han buat. So Han akan make sure 1 meal yang Han makan tu cukup untuk kalori Han hari tu. So meaning by sebenarnya aku tak adalah tersiksa pun. It's just that makan sekali macam contoh nasi kandar kan, letak 2 ekor ayam sekali, bam, satu kali tu je. So make sure carbohydrate nasi tu cukup, ayam protein tu cukup, fiber sayur tu cukup, satu kali tu je. Tapi aku dapat makan nasi kandar. And then the whole day tak adalah, minum air je lah. Really cleanse your body lah sebenarnya. Sebab air manis pun tak. So it's, secara tak langsung dia ada healthy and unhealthy part lah. Secara tak langsung really flush out things in your body dan sebagainya. So it make things very quick juga. Jadi kalau terpagi kalau ada yang awak tak memerlukan Han untuk menambah pula berat badan, mungkin 20 kg ada. Of course man, I would love to do it. Seriously, I would love to do it. Sebab sebenarnya Han pun terkejut juga. Sebab at first tu masa nombor kita, kita tak dengar letakkan cita-cita yang besar macam okay, aku nak buat aku elok gila kan. Tapi kita letak macam okay lah, apa yang ada lah. Tapi turns out macam really macam consistency tu is key. Buat je kan hari-hari, trust the process kan. Like a step in the day and then turns out macam tengok balik, wish, oh aduh, works, you know. Tapi mungkin kita tak nampak. So circle kita pun membantu juga sebenarnya kan. So it's nice lah. So jadi dia masa tu tak mengizinkan sangat lah kan. Kita tengah shooting ni mungkin. Dan tengah shooting ni nak diet juga at same time. So Han kadang kat set lah. Macam kat set dia sebut diri macam okay, one. So buat squat. So Han macam okay, apa yang aku boleh buat untuk masa yang tak berapa nak mengizinkan sangat ni. So kita buat sikit-sikit lama-lama jadi bukit lah. So maybe like one time Han buat 10. Jadi nanti diorang tukar shot. Macam hey, okay, alih kamera, alih lampu. Time ni lah buat lagi 10. So sedar tak sedar like the whole day telah Han buat 8 dah 80. So I tried to do that and it works for me, Alhamdulillah.